Assalamualaikum, apa khabar semua? Saya Asamat dan dalam video hari ini saya nak jawab satu soalan yang ada someone tanya saya dekat one of the Facebook live yang saya buat dulu. Dia cakap boleh tak explain sikit sebanyak pasal Andalusian Cadence dan saya cuba cari balik komen tu. Saya cuba cari komen tu dekat which video saya tak jumpa, jadi saya tak dapat mention by name siapa yang tanya saya soalan tu. Tapi hari ini saya thought saya pergi research sikit pasal Andalusian Cadence ni dan saya realise that walaupun saya sebenarnya tak pernah dengar istilah tu sekali aja, tapi benda ni saya selalu gunakan. Jadi agak menarik, it's satu sound yang all the time, daripada flamenco kepada rock, kepada Sultans of Swing, kepada like Michael Jackson punya lagu pun ada, rock ada, pop ada. Jadi chord progression ni sebenarnya satu benda yang common. Stairway to Heaven pun pakai, you know. Jadi walaupun benda ni common, tapi ada beberapa cara perspektif kita nak tengok. Jadi hari ni saya akan kongsi dua benda utama pasal Andalusian Cadence ni, dan kepada sesiapa yang berminat, lepas tu boleh, bila you dengar lagu tu, you akan mula cam lah. InsyaAllah you akan mula cam dan mula rasa benda ni quite useful. Okay, so Andalusian Cadence ni kan satu chord progression yang secara asas ni macam ni. Ada dua cara. Dia katakan kita ambil key A minor. Dia A minor pergi ke G, pergi ke F, E. Okay. Dan dia punya sound kan, kita pernah dengar kalau dengar rock kan, even Jimi Hendrix pun. Lagu, I think lagu Ventures pun pakai betul. So dia ada, jadi banyak lagu. In fact, apa yang Sultan says, straight. So dia orang semua pakai tu. Dan ada dua sound, dua cara kita nak identify sound dia kan. Satu, kalau kita berfikir dari segi minor. Kalau dari segi minor, artinya dia dalam key A minor. Lepas tu dia akan selesai dekat A minor. Artinya dia 1 minor, flat 7 major, flat 6 major, dan 5-7. 5 lah, 5 atau 5-7, E7. Dia akan settle, dia resolve kan, dia cakap cadence dia akan habis pada A minor. Itu kalau kita look at it in terms of key of E minor. Tapi kadang-kadang bila kita dia cakap Andalusian Cadence ni, kadang-kadang chord dia yang key dia adalah E. Tapi menariknya dia ada E, ada E, ada G sharp. Tapi progression dia sebenarnya macam E minor tau, sebab dia ada F natural, F major, G major, A minor, major, F major, lepas tu E major. Yang G sharp ni, istilah dia ada dipanggil Picardy third. Siapa-siapa yang suka lagu-lagu classical pieces ke apa kan, kadang-kadang lagu tu key minor, tapi last chord dia pakai major. So, katakan selalunya kita akan dengar macam tu kan, tapi bila dia habis, dia habis major. Jadi siapa-siapa yang pernah dengar lagu-lagu key minor, tapi last chord, bila dia habis tu, dia habis dengan major tu. Sebab pada zaman dulu kan, bila orang belajar macam classical music kan, ada composer ataupun siapa-siapa lah pemuzik, dia rasa kalau lagu minor tu, kalau habis pada sound minor tu, bunyi dia macam tak damai tau, tak resolve, tak selesai. Jadi diorang guna, sengaja buat major. Okay, tu satu teori lain lah. Siapa-siapa curious sebab tu, Picardy third, satu istilah yang menarik. Dan sound yang selalu kita dengar lagu-lagu minor, especially yang classical music ni tu, selalu pakai. So, kalau dalam key of A minor, dia habis dekat A minor kan. Tapi kalau katakan kita ambil, kita nak dapat bunyi Spanyol kan, Andalusia tu kan, Andalusian Cadence, jadi bunyi Spanish, bunyi flamenco kan, chord dia sebenarnya adalah E, adalah chord utama dia. So, kita dengar. Kalau macam main flamenco, thank you.
kalau kita kita mainkan dengan nak bunyi Spanyol tu, kita actually settle dia, habis dia dekat E. Bukan habis dekat E minor. So dia kita dia. Lepas tu, tu yang dapat all this kind of like very apa siapa-siapa pernah main yang Malaguena punya apa pieces yang tajuk di Malaguena kan, macam ni macam ni sorry dia something like that lah, ataupun dia apa macam ni. Kita akan dengar sound yang dia buat apa? Sorry ya, tremolo saya agak apa? Rusty, tak banyak practice. It's also steel string payah sikit nak buat tremolo kadang-kadang. Ada dua sound dia. Lepas tu satu lagi key, selalunya kalau macam kita dengar flamenco ataupun tu, dia akan kadang-kadang satu benda dia akan buat kan, dia bukan buat dalam key of A minor, dia buat key D minor. So kalau key D minor kadang-kadang kita dengar this kind of satu lagi benda yang diorang buat kadang-kadang kalau siapa-siapa yang suka macam Paco de Lucia, siapa John McLaughlin, Paco de Lucia dengan El Dimeola kan, masa tahun 80-an dia orang ada satu album nama dia apa Friday Night in San Francisco. So bila kadang-kadang bila dia orang nak macam nak jazz kan kan dia punya progression tu, dia tak main A minor aja tau, dia main A minor, kadang-kadang dia main A minor 7, dan dia tak mainkan G, dia main kadang-kadang G7. Tu dia bila F pun dia tak main F, dia main F7, G7. Dan bila dia buat ni kan, kalau kita buat macam plucking sikit. Antaranya yang sound Andalusian cadence ni. Jadi macam mana kita boleh gunakan ni? Bila kita dah mula cam progression dia kan, kita boleh tengok lagu-lagu macam Michael Jackson. Michael Jackson, I think Smooth Criminal ada dia pakai variation of it lah. Apa Pink Floyd Comfortably Numb juga pakai chord progression ni, tapi dia ada ditukar-tukar sikit. I think kalau tak saya dia dia pergi kepada flat 2. So dia chord terakhir tu dia tukar, dia tak pergi kepada E. Although I think lagu tu dalam D minor.
tak sure key dia. Gypsy King selalu pakai. Ya, Gypsy King yang yang apa main Nuevo Flamenco ataupun Rumba Flamenco kan. Chord progression ni memang biasa. Jadi satu lagi tip saya boleh bagi kan, it's like this is a good way kalau kita nak practice apa yang dinamakan Phrygian Dominant. So Phrygian Dominant ni kan, kalau kita ambil A harmonic minor, A minor, kita main A harmonic minor, A, B, C, D, E, F, G sharp A. Macam macam lagu apa, lagu Arab tu. Apa tu lah, siapa yang kenal melody? Saya ingat bunyi dia tapi tak ingat lah apa tajuk dia. So kita ambil scale A harmonic minor tu, tapi chord dia kita mainkan E. Jadi itu sedap lah kan, bila kita mainkan E. Lepas tu kita mainkan E, kita letak F dekat sini. Kita buat plucking, kita boleh dapat this. Atau kita boleh buat scale dia. Kadang-kadang dia kan, dan kalau kita nak buat dia, sedap lah kalau kita main E kan, tapi kita dapat habis-habis ni kita main chord E major. So ni antara sound yang saya dengar kan, kalau kita dengar lagu-lagu macam mana, lagu-lagu Melayu, rock Melayu pun, kalau dia macam M. Nasir lah, kalau kita dengar M. Nasir ataupun kita dengar even Ramli Sarip kan, bila dia orang ada sound yang bunyi-bunyi Arab tu, kadang-kadang ini antara sound yang dipakai. Bukanlah semua dia pakai ni, tapi ni antara dia ambil pengaruh daripada flamenco, pengaruh Spanyol. Satu lagi benda yang kita boleh buat is kita boleh buatkan mainkan dalam thirds. So katakan kita mainkan note E dengan note G sharp sekali. Dan kalau kita kita mute sikit. Ni dah macam nak dapat Michael Angelo Batio je. Lepas tu kita masuk balik Andalusian kita. Saya pun ada pakai saya ada pakai this progression dalam satu lagu saya, Irama Española.
La Irama Española, I think the, is it the A part? Irama Española, I think, bukan, dalam Do You Insult Me What, saya buat, macam mana, jadi sebenarnya dia. Point is, I guess, like kalau kita mula kaji Andalusian cadence ni, kita akan mula nampak dalam rock, dalam classical, dalam flamenco, dalam lagu Melayu, dalam rock kapak, dalam obviously yang macam Spanish, macam pop Spanish music pun macam-macam ada. Jadi ini satu chord progression yang berguna untuk kita study supaya kita boleh dapat sound yang ala-ala Spanyol, boleh kita dapat sound yang lebih romantik atau lebih melodic. Sesuai untuk gitar klasikal ataupun gitar akustik, I think ni sound yang bagus lah. Especially this. Dan siapa-siapa yang minat flamenco contohnya kan, kalau nak rumba flamenco ataupun flamenco yang lebih asli kan, flamenco puro, I think, yang pure flamenco kan, chord progression ni memang satu benda yang saya, I think you akan jumpa lah bila you study style tu, you akan jumpa. Okay, saya tengok je ada tak apa-apa soalan. Ni kira dah intro panjang ni. Alabaladin. Oh, okay. Saya kena tengok Gypsy Kings. Terima kasih. It's been a while. All the best. Thanks, Jack Eric. No nama. Sama-sama. You're welcome. Thanks, chat. Everyone. Waalaikumsalam. And Aini Adnan. Saya suka melodi ala Spanish guitar. Ianya bunyi romantic. Thank you, Cikgu. Sama-sama. Ahmad Nasri daripada Melaka, lama tak tengok live. Terima kasih kerana tengok. Apa khabar Encik Abdul Rahman Hassan? Irwan, apa khabar? Aini, apa khabar? Selamat pagi. Okay guys, tu yang saya nak kongsi hari ni. Saya tak sure sama ada saya akan buat live lagi setelah petang nanti, sebab malam ni saya ada mengajar for my coaching group untuk yang belajar music business dengan saya pukul 8:30. So saya tak sure sama ada pukul 3 saya akan buat satu lagi live. But basically yang saya nak ingatkan is kepada sesiapa yang berminat nak belajar dengan saya, Club Gitar Asamat hari ni last day untuk join. So siapa-siapa yang berminat nak join Club Gitar Asamat, today is a good time to join. Siapa yang tak tahu apa tu Club Gitar, is Club Gitar Asamat ni macam kita melanggan majalah. So kalau kita melanggan majalah, tiap-tiap bulan kita akan dapat satu majalah baru. Club Gitar Asamat, you dapat satu gitar course baru tiap-tiap bulan, digital gitar course. Artinya straight boleh tengok dekat phone ataupun laptop ataupun tablet. Dan juga siapa ahli Club Gitar Asamat, bila saya buat sesi Zoom, you boleh join secara live dan boleh tanya soalan saya, boleh tunjuk apa you tengah praktis dan saya boleh bagi jawapan ataupun feedback ataupun cadangan untuk latihan. Jadi setakat ni, sekarang ni, I think Club Gitar Asamat ada dalam 21 orang dan mereka dapat new courses tiap-tiap bulan. Mereka dapat sesi Zoom tu bila saya buat sesi Zoom Mastermind Music A to Z dan juga dapat bonus. And plus ada dalam, I think sekarang dalam 38 video pendek tutorial yang included. So kalau you join ni, you terus tengok ada 38 video koleksi. Some of it is benda-benda yang saya record khas untuk Club Gitar. Some of it is petikan benda-benda terbaik daripada yang saya buat Facebook Live atau YouTube. So kadang-kadang saya ada buat dah beratus video kan. So kadang-kadang you tak tahu mana satu video yang best, yang ataupun segmen-segmen yang ada tips yang bagus kan. Jadi saya pilih kadang-kadang bila saya rasa ada benda-benda topik tertentu, saya buat, okay, topik ni penting kan, saya edit video tu ataupun saya ambil video tu, saya letak untuk ahli Club Gitar Asamat. Jadi lebih mudah daripada kadang-kadang kita nak cari kat Facebook. So kadang-kadang bukanlah benda yang lain daripada yang saya tunjuk sini, tapi dia lebih teratur dan senang sikit nak cari. Terutamanya siapa nak belajar blues ke, nak belajar rock ke, nak belajar chords, ada juga dalam tu. Dan dia sesuai untuk beginner, intermediate ataupun advanced player. Okay, so saya dah letak link dekat description. Siapa yang berminat boleh join Club Gitar Asamat.
pukul 9 malam ni tutup tau. So kalau you nak join, baik join sebelum dia tutup. Kalau tidak, the next time you join is probably bulan April baru saya buka. Nonama, boleh cikgu boleh share tak betul cara yang betul untuk fingering tak? Untuk fingering apa? Fingering chord progression ni ke ataupun fingering biasa? Fingering biasa ada dalam langkah gitar girang 1. Get that course kalau nak yang lebih step by step lah. But secara asasnya, kalau kita nak buat, let's say, scale kan. Kalau buat scale, selalunya ibu jari letak kat belakang. Okay. Dan sebab dia, dan kita nak make sure kita tak, kita nak elak, for me lah, saya tak suka stretch terlalu besar sangat. Saya cuba keep dalam 4 fret, kalau stretch pun 1 fret je macam tu. So kalau katakan saya main macam A harmonic minor tu, 5, 7, 8. 5, 7, 8. 6, 7. Lepas tu 4, 5, 7. 5, 6. 4, 5, 7. So dan dari segi picking sini, saya buat alternate down, up, down, up, down, up, down, up, down, up. Kalau saya lowerkan kamera sikit, so you boleh nampak fingering skill saya macam mana saya selalu buat. So sini semua alternate lah setakat ni. Kalau dah selesa dengan alternate picking tu, kadang-kadang saya akan buat down, up, down. Lepas tu saya buat sweep. Down, up, down, down, up, down, up, down. Sweep, down, up, down, up. Up, pull off, down, up, down, up, pull off, down, up, down, up, down. Up, pull off, down, up, down. Macam apa yang saya tengah demo sekarang ni bukan satu-satunya cara saya pick, tapi ni lebih macam Malmsteen punya style kan. Dia akan buat apa yang diistilahkan sebagai pop, downward pick slanting. Pick dia rehat ke bawah selalu. Saya sedaya upaya saya kan, saya nak make sure jari ni tak lari sangat daripada fretboard gitar. Dan kadang-kadang bila saya nak dapat dia macam laju sikit, kadang-kadang saya tak buat pick slanting macam tu. Saya buat dia supaya saya boleh alternate. Sekali kan bila kita nak picking tu kan, kita asalkan benda tu jadi tau. Dan yang paling penting tu kita nak buat dia secara selesa.
in general kan, bila kita nak picking kan, atau in terms of fingering kan, kita nak cari fingering yang selesa dan picking yang selesa supaya kita tak payah stress sangat. Dan biasanya kalau skill tu, kita nak make sure tangan kita in position dekat gitar lah macam tu, supaya dia tak macam, macam ni. Kalau kita buat macam ni kan, mostly untuk bending. So kalau saya buat, kalau ibu jari saya kat atas ni kan, it's mostly untuk bila saya nak buat bending ataupun nak buat certain kind of chord. Tapi bila nak buat, bila nak buat scale, ibu jari kat belakang. Itu in general. Kenapa cikgu tak suka stretch jari? Saya tak suka stretch sebab dia letih. Letih kalau kita stretch kan, it's tiring. Saya boleh stretch. Dan saya actually, kalau chord saya akan stretch. Tapi kalau in general, kalau you stretch kan, you are tensing up the hands. Kalau tensing up the hands, jari akan letih. So, I will stretch within reason lah kalau macam, saya lebih suka, I don't want to make sure my hands kan, my jari, tidak kerja lebih kuat daripada sepatutnya. So, ada some players kan, macam Alan Holdsworth, dia suka stretching. Alan Holdsworth, Tim Miller, Frank Gambale, dia open for stretches. Tapi ada gitaris yang suka macam Brian Baker, siapa je? Brian Baker, Wayne Krantz antaranya. Diorang tak banyak stretch. Diorang ada stretch. Tapi dia kalau dia boleh avoid kan, diorang avoid. Dia main dalam in the same area. So, bila dia in the same area, cuba kalau you just tangan you macam ni kan, compare dengan tangan you macam ni all the time. You tell me which one lebih selesa. Tengok tangan dia macam ni kan, you akan dapat tension around this area tau. Tapi macam ni, my hands are less tense. Kalau macam ni, saya kena buat the hand at this angle. Dan problemnya bila at that angle kan, eventually you akan letih tau. Dan ramai orang dapat playing injury. Tengok Tom Quayle pun ada some playing injury. Dia tak dapat main for like quite a number of months. Saya tak suka sakit tangan dan saya tak suka get playing injury. So walaupun saya selesa kalau I can do stretches for chords. In fact some people like a bit like, kenapa cikgu punya chord ni susah sangat nak tekan kan? Atau this one, atau you can do apa ya chord yang stretch. This one pun stretchy jugalah. Tapi nak, lima stretch. Maybe tak besar sangat lah, but you know, depends. Boleh juga lah. Saya boleh stretch, but I try to avoid bila boleh. Mainly that lah. It's just more comfortable. I can play longer dan tak letih. Gitar dengan gambus sama ke penjarian dan chord, cikgu? Lain. Sebab gambus tak ada fret. So, teknik dia lebih precise. Picking dia, dia pakai restroke picking. Dan pick dia pun lain. So, lain lah. Gambus, instrument berbeza. Gambus dengan oud, instrument berbeza. Dan generally, diorang tak main chord sangat. Sebab dia lebih kepada single line melodic instrument. So, macam gambus saya tak diajar. I have a gambus. Tapi saya tak pernah belajar main gambus. So saya tak pandai lah. Sebab saya tak, benda tu luar, saya tak belajar kan. Yang saya tak, but based on apa yang saya tahu, is different lah. And partly sebab dia fretless. So fretless, tuning pun lain. So tuning lain, scale dia pun lain. Plus scale dia ada pakai microtonal notes. So notes yang gitar biasa, bukan tak boleh dapat, boleh dapat tapi susah nak dapat. You kena belajar. Microtonal player pun satu dia. Gitar, shoe gitar buatan Malaysia okey ke? Saya tak pernah try, tapi yang saya dengar sedap lah. Based on what I've heard, sedap. Tapi I haven't personally tried yet. Kalau dapat try, then maybe I can do a review lah. Tag dekat diorang lah. Tag dekat dia punya apa, Facebook page, cakap hantarlah cikgu Asamat satu gitar. Untuk try ke? Boleh juga. Saya tak pernah try, jadi saya tak sure. Thank you cikgu, kemas dan tempat susunan jari nampak lancar selesa. That's the idea lah, kita nak aspire tu dapat tu. No nama, you're welcome, noted. Terima kasih yang hantar 100 stars. Thanks so much, alias. Cikgu boleh ajarkan mode dalam satu key yang simple-simple. Saya ada course
kunci modes untuk gitaris 1 sampai 4. Kalau you nak dalami, get that. But satu mode yang simple is macam yang A natural minor lah, A Aeolian kan. A B C D E F G A, ni mode dia. A B C D E F G A. A tali 5 kosong, B C D E F G A. Sebab dia same dengan A. Dia sama macam apa? Sama macam C major. So A Aeolian. Tu yang antara yang senang lah, boleh try that. Faizal Ain Faizal, next time pakai gitar elektrik ajar sifu. Faizal, kalau you nak belajar gitar elektrik, just take one on one dengan saya, saya boleh pakai gitar elektrik. I have it. Reason saya tak pakai gitar elektrik, nombor satu ramai orang ajar gitar elektrik. Nombor dua, saya malas nak set up the amp. It's just lazy aja, to be honest. Saya suka gitar akustik kan, sebab number one is just easier for me. I boleh just pick up the guitar and I can just play. Kalau electric, I have to move some stuff sebab the amp is a bit covered by some other stuff right now dekat tepi ni, so tak nampak. And yeah, that's basically it. Tapi kalau you nak ambil one on one dengan saya, saya boleh ajar dengan electric if there's anything yang specific for electric lah. But kelas one on one dengan saya mahal lah. Tapi some people still prefer one on one sebab dia boleh apa tanya very specific things. So from time to time ada some people study one on one dengan saya. Hafiz, apa riff solo yang paling cikgu suka? Last time saya suka apa dah? Saya suka Man Who Sold the World yang Nirvana punya version unplugged. Saya suka that one a lot. Then I don't have any particular riff yang saya ingat sekarang that I really really like. Sekarang mostly saya improvise and saya tengah nak apa? Maybe nak write some new material lah. Truly Hisham Best. Hello from JB, lama tak follow. Yeah, thanks for tuning in. Arms, Ahmad. Thank you cikgu, sama-sama. Okay guys, that's all hari ni. I hope this video is helpful. Kepada sesiapa yang berminat pasal Andalusian Cadence tu, I hope this video memberi sedikit penjelasan. Dan kepada yang hantarkan saya stars, terima kasih banyak. Siapa-siapa yang menonton dekat Facebook, thanks. Make sure text orang kawan yang mungkin berminat topik ni atau tajuk ni. Kalau you rasa mungkin they might be mungkin dapat manfaat daripada ni. Dan juga kepada sesiapa yang mungkin ada kawan yang mungkin minat nak join Club Gitar Asamat, atau if you nak join, the link ada dekat description. Kepada sesiapa yang menonton ni dekat YouTube, make sure like, subscribe and komen kalau ada apa-apa soalan atau anything that tak clear ataupun yang mungkin you nak request for future video, saya boleh consider. Saya tak dapat buat, I cannot do a video for everything that you guys ask sebab you know masa kan, so saya kena pilih. But please do comment. InsyaAllah kalau benda tu popular, ramai orang berminat, saya akan cuba buat video from time to time. Okay? Thanks semua. Take care. Jaga diri baik-baik. Dan kita jumpa next time. Assalamualaikum. Bye.